And it goes a little something like Hi guys, welcome back to my channel. Since aku dah lama tak buat video, so hari ni aku nak buat Shopee Haul untuk fridge organizer. So kalau korang nak tahu apa yang aku beli, please keep on watching. Okay, untuk first item, yang ni adalah reusable ziplock bag untuk letak makanan. Okay, aku plan nak letak macam sayur sawi, kangkung, bayam, sayur yang berdaun. So aku akan bahagikan ikut portion sekali masak and then letak dalam zip bag ni. Okay, dia punya kualiti sangat bagus tau. Dia sangat tebal, so korang boleh guna berulang kali. Okay, so kalau korang pakai zip bag macam ni kan, korang akan jimatkan space dalam fridge korang. Okay, untuk second item, yang ni aku beli small container. Okay, aku beli 4 pieces. Harga dia murah je, dalam RM3 lebih macam tu, satu bekas. Okay, aku plan nak letak macam cili mesin, bawang mesin untuk letak dalam fridge. Dan dia punya kualiti sangat bagus tau. Nampak tak, dia murah. Lepas tu dia siap ada bubble wrap lagi setiap satu container tu. And then dia punya size, dia ada banyak size. Aku ambil yang 300ml tak silap. Okay, so korang boleh pilih lah size mana yang sesuai. Aku suka gila botol ni, sangat puas hati and then tak menyesal kalau nak beli. Okay, sebab dia dah lah murah. Lepas tu tutup dia warna putih, tu yang nampak macam estetik sangat. Tak sabar nak organize dalam fridge nanti. Okay, next, yang ni aku beli rotating rack ataupun lazy susan. Okay, yang ni aku plan nak letak dalam fridge juga. Okay, dia ada dua saiz tau. Satu saiz kecil, satu lagi saiz besar. So aku ambil yang saiz kecil. Okay, harga dia murah je, belas-belas je. So aku decide untuk beli satu. So korang kena make sure lah, korang kena ukur dulu kalau korang nak beli, sebab takut nanti tak muat pula nak letak dalam fridge kan. Dan dia punya rotating tu smooth je. Okay, aku beli rotating rack ni untuk letak container yang aku beli tadi. Nampak tak? So ngam-ngam aku beli 4 container, ngam-ngam muat atas rotating rack ni. Tak sabar sangat nak guna and then nak susun dalam fridge nanti. Okay, last item yang aku beli dekat Shopee, yang ni adalah food storage container. Okay, dia macam Tupperware tapi murah gila. Korang kena beli yang ni, memang best. Okay, aku beli 2 set tau. Dia satu set tu dia ada 4 pieces. Okay, so aku decide beli 2 set terus. Packaging dia bagus lah, sebab dia packing satu set tu dia letak dalam box macam ni. So selamat lah, tak adalah crack ke, tak pecah. Okay,
Nampak tak? Satu set ni dia ada 4 pieces. Lepas tu dia ada 3 saiz. Okey, 2 kecil. Lepas tu ada 1 sederhana and ada satu lagi dia besar. So ada 4 in 1 lah. So korang boleh decide lah nak letak macam makanan yang kecil-kecil, boleh letak dalam bekas yang kecil. So dia ada pelbagai saiz. Aku recommend gila korang beli food storage ni. Nampak tak? Nampak macam mahal padahal murah je. Dia punya bekas tu macam akrilik tau. Dia berkilat je. Lepas tu penutup dia warna putih, nampak estetik. And then penutup dia tu tak keras kejong tau. Penutup dia tu lembut lah. Okay, lepas tu dia ada 4 saiz dan dia boleh stack. Tu yang paling best. Highly recommended korang kena beli food storage ni. Sangat berbaloi. Okey, itu saja untuk Shopee Haul kali ni. So, kalau korang nak tengok macam mana aku organize fridge guna semua organizer ni, korang kena tunggu untuk next video, okay? See you on my next video. Bye!